masa tu Umi pun tak ada knowledge tentang produk lagi. So Umi just cakap, itu maknanya badan kita bertoksin lah tu. Tapi kita orang muda, kita kat badan kita sihat, kan? So ini 2000. Jauh dah. Okay, so ni 2016, Umi baru sharekan 2 hari lepas. Masa ni Alif tak pandang produk Forever, betul tu. Sebab Umi sejenis dia kaki suplemen. Apa suplemen yang ada semua dia ambil, semua dia jual. Apa yang boleh mendatangkan duit dia jual. Okay, so memang kat rumah tu kadang Alif jadi bahan uji kaji dia lah. Suplemen-suplemen yang dia beli tu. Okay, so ni antara dia. Tapi masa tu yang aloe vera tu dia dah first time Alif cuba, lepas tu dah tak try langsung. Yang ini aloe jelly ni pun masa tu Umi cakap untuk muka bagus, tapi dia tak guna. Orang muda kan, dia tak percaya produk-produk ni semua. So sampailah 2017 tu adik sakit, masuk hospital seminggu 11 PM. Uish, sakit apa? Usus berkuman hiperbengkak. Ya Allah. So seminggu 11 PM adik di warded dalam seminggu juga. Ya Allah. Okay, masa pergi tu nasib baik ayah masa tu masih bekerja, so kita masuk KBJ lah. Okay, sekarang ni dah tak bekerja. So kita pun ada income sendiri, so insurans semua sendiri. Masih baik. Masuk hospital masa tu, doktor cakap usus berkuman hiperbengkak. Masa tu belum masuk skop lagi lah. Doktor just check melalui scan, MRI, CT scan, semualah yang benda bulat donat tu. Itu hari masuk. Lepas tu MRI. Lepas tu ada X-ray, macam-macam ubat lah doktor sebagi kan. So bila check doktor cakap usus berkuman, boleh dapat nampak daripada MRI tu. Okay, so MRI tu yang kalau nak macam usus kan, macam dia part mana dia letak kat perut eh? Tak ada masuk ke ubat. So bila masuk dalam mesin tu, rasa ubat tu masuk. So ubat tu boleh detect apa yang jangkau ada detect. Sebab macam simptom-simptom masuk MRI kan lain Sebab Alif punya doktor tak tahu sakit apa, so semua doktor hantar. Lepas tu sakit perut secara tiba-tiba. Dia bukan lama sakit baru pergi ni atau dia dah lama sakit, cuma yang masa hari tu yang sakit sangat-sangat, so doktor tak tahu punca apa. So pagi tu sebenarnya sebelum pergi hospital, Alik ada ambil aloe vera tapi sikit sangat. Macam botol ni kan, lebih kurang ni, cawan ni, sikit sangat. Sebab Umi cakap minum aloe vera, minum aloe vera, barulah kita nak minum kan. Tapi masa tu tak sakit tak minum kan? Betul. So bila dah teruk tu, barulah minum sikit. Tapi bila kita dah teruk, usus kita dah penuh dengan toksin, agak-agak benda tu bekerja tak? Tak, kurang lah. So, itu yang masuk hospital semua check. Doktor cakap usus kuman hiperbengkak. Besok kita nak masuk skop daripada bawah. Bukan, daripada bawah. Tak sedap. Okay, so masuk skop tu doktor cakap besoknya pun dia cakap usus makin kotor. Lepas tu Umi paksa ambil satu botol kuning ni, satu botol satu hari. Dengan nektar tu satu botol dua hari, kena habiskan. Dengan ada beberapa lagi lah, fiksi, vitamin C. So nak tak nak terpaksa lah. Dan ada madu juga, Umi sediakan madu. Madu tu dah tinggal separuh tau. Baru dua hari dah tinggal separuh. Sebab apa? Sebab dicampurkan dengan dalam aloe vera gel. Rasa tu tak sedap kan. So terpaksa lah campur banyak-banyak untuk satu botol tu. So besok je tu doktor check, masuk skop, semua dia kata clear. Doktor pun pelik. Masa tu hari kedua. Doktor pun pelik, doktor tanya awak minum apa, awak makan apa kan. Kita tak beritahu tapi nurse tahulah sebab dia nampak botol pun yang dekat tepi katil. Yang ni je masa tu tak sempat sorok sebab barang lain dah penuh dah. Dia sempat sorok yang botol pun dia tak sempat sorok. So nurse datang, dia cakap, doktor cakap usus awak dah bersih. Awak minum aloe vera tu ke, dia tanya. Lepas tu Umi jawab, so nurse cakap teruskan je lah minum sebab usus pun dah okey. Cuma doktor pelik, punca ni pembengkak tu kenapa. So besok pagi-pagi tu subuh, doktor masuk, dia ambil darah. Silinder darah yang besar tu kan, yang tebal tu. Dalam 5 silinder. Ya Allah. Dia cakap, subuh-subuh ni kita tengah mamai. Dia kata, adik kita nak ambil darah. So boleh ambil lah. Dia cocok je terus mamai lah. Terperanjat. Okay, doktor cakap kita nak penuhkan ni, at least separuh. 5 silinder at least separuh. Yang besar gini lah, bukan yang kecil. Dia kan ada banyak jenis kan. So yang besar gini. So dah check semua, check darah, darah pula berkuman doktor cakap. And then doktor nak try ambil darah daripada tulang belakang. Oh, you know.
So masa tu dah takut lah. So masa tu duduk seorang. Umi masa tu kat rumah ambil barang kejap. So telefon Umi. Cakap Umi, doktor cakap nak kena ambil darah daripada tulang belakang. Yang kita ingat air daripada tulang belakang. Air sum-sum. Sebab selalu dekat benda tu kan. So dah takut lah. Bila cakap dengan Umi, Umi pun call abang Umi, pakcik Alip. Dia pun doktor dekat hospital Terengganu. Masa tu kata ambil tak ada apa-apa. Tak ada side effect lah untuk badan. So minor obat. So pergi ambil semua. Lepas beberapa hari macam tu, lepas 5-6 hari doktor cakap semuanya okey, clear. Punca yang limpa bengkak tu tak tahu? Tak tahu. Tapi limpa bengkak lagi tak? Dah tak ada dah. Alhamdulillah. Dah tak ada dah. So keluar biasa ni kita keluar hospital, doktor akan cakap okey turun bawah ambil ubat. Alik, okey turun bawah boleh ambil deposit awak, boleh balik. Deposit. Tapi tak ambil ubat.